Kok dah? Oke, okay, oke. Okay. Ini semua edit. Depan. Saya main ni pun kita main laju. Aduh. Hello guys, welcome back to YouTube channel. Eh, apa? Lupa. Apa nak kata? Hello YouTube, welcome to guys. Terbalik pula. Ini bukan stream, ni YouTube channel. Nanti tolong apa? Share, subscribe. Lembab. Okay. Fokus. Wahai newbie, aku sekali sayang. Tolonglah tengok, belajarlah sikit. Kalau tak faham tu boleh komen eh. Nanti kita orang reply kan. Let's go. Bom, kena combo eh. If you got miraculous, do like this one. Two, three. So no need to reborn. Just use tower bomb. Jadi, ya aku sini. Mahan jadi tu. Pertahinnya salah satu. Tak ada, diorang tak tahu. Tapi diorang kena, ramai kena nama dia. Petik nama dia. Cara lompat. Angin tu penting. Dia ada angin, jangan lompat. Okay, simple. Korang nak main Masao Hard ni spam, tiga benda mesti kena ada. Oracle, tower, dua orang. Batu, ice dua orang. Barulah jadi. Baru nak cakap bakso. Tahu lima. Ya. Aku bagi warm up dulu. Okay. Pilih no, pilih no. Orang ah? Aku simpan. Okay, aku bagi push. Mantap. Ini baru laju. Mau cakap Wan. Dah ada buat live. Kata orang naik, tunggu ke bawah lepak je. Dia dah pergi sana. Tekan report. Lagi pakai simple Phoenix. Kalau ada Phoenix, pakai Phoenix. Sebab dia punya damage dua kali ganda daripada Oracle atau Supreme. Atau kau ada satu Gigan yang padu pun 8-7. Phoenix lah lagi padu.
Wei, sini ada. Sini ada, sini ada. Flame, flame. Ni, kan ni. Aku bagi. Batu kita suruh korang pakai. Aku. Mantap. Berapa? 6 minit. 6 minit. Yes, ini. Ini hard eh. Hard game. Okay, last mode ni ada tips. Jangan jadi gold mode. Jangan reborn. Kalau reborn, DC. Auto DC. Lepas tu GG. Ya, saja. Thank you guys.